Porque... Llama, pon una seña en la Tak keruh itu. Tunggu. Tidak. Kurang lagi. Nih. Curut, curut. Encek curut. Kenapa curut? Kejut. Terkenyat kap. Kap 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 kap. Size kap. Kap kap. Size. Terkenyat strike tadi. Secara tiba-tiba. Motor dek. Mr. Curut. Tipis sekali makannya. Habis lepas. Curut. Awak bernasib baik, curut. Saya lepaskan awak, curut. Ha? Ma? Ganas. Ganas. Jap, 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 jap. Aku udah ready tadi. Okay. Ready. Sila, silakan ambil. Curut, come on curut. Mau takut? Nah guys, baru dah strike curut yang tadi. Kamera ringan on ku. One cast strike bujuk. Bujuk curut. Wow. Bujuk curut kap. Iya. Lepas.
Laju. Thank you curut. Curut kiung, curut lucu. Cantik, cantik. Sirip mah. Mandi, guys. Oh, baik laju sudah nyampe pusun. Curut. Nasib kamera masih on. Mau baik kok dah strike nek nanti on kamera tadi. Ini dia, guys. Size. Okay. Steady. Uyo, kalari baru ya. Iyo, kanas. Ya, saya mana kami dalamnya.
Una tuh nih. Una tuh nih. Jauh dari itu, jauh nih. Dong ya. Ragum. Ini kau padam padam kuda kau merah tadi. Mu ya strike. Wih, ringin. Yogi. Nemu maka sudah dikumpau. Anak menjadi ringin nah, lo kemala dendam. Yogi. Menjadi ringin berarti. Dua memerang. Dua memerang yang kumpau. Tangkap, kita ukai kan. Am. Tanah. Tanah megah-megah ya. Kepira putihnya pemirsa.